Okay, Sis Alisa, happy birthday. Hello. Birthday tu. Happy birthday, Sis. Ada satu lagi. Ah, sekejap. Dari siapa ke? Okay, boleh angkat penutup dia. Okay. Okay, angkat. Okay, saya pegang. Sis angkat je penutup dia. Okay, buka besar-besar. Okay. Okay, tu ada. Ha. Terima kasih. Ha, Miza. Terima kasih. Okay, ada ucapan. Ah, nak ucapan panjang sikit ke dia? Okay, boleh pegang. Okay, terima kasih banyak. Sama juga untuk Miza. Thanks a lot. Okay, saya